Okey, sikit sebab ada ada hal ada urusan saya terpaksa tak boleh lama-lama ya. Okey, Henry Porter, terima kasih. dia ada bagi dalam ulasan dia semalam. dia bagi sebab lima sebab kenapa dia kata kita nak tukar PMX. dan dia sebut semalam juga bahawa bukan nak tukar kerajaan tetapi tukar perdana menteri. bukan nak tukar kerajaan tapi nak tukar perdana menteri. Jadi nak tukar Perdana Menteri ni berhimpunlah 12 orang. Ya? Ha, semalam berbaju kuning dengan belon. Saya kira-kira semalam belon lagi banyak daripada orang yang berhimpun. Kan? Ha, dan wartawan lagi ramai daripada orang yang berhimpun. Tapi tak apalah. Kan? Pada dia satu kejayaan lah bagi dia dapat menghimpunkan 12 orang tu. Sekitar 12 orang yang berbaju kuning. Dan ada yang kata, ada yang tak tahu tu diingatkan uh, diingatkan promosi DG serikat telekomunikasi kan sebab warna kuning. Ha, tapi sebenarnya seorang adalah himpunan. Ah bila dia melihat uh, tidak mendapat sambutan, uh, tidak mendapat sambutan perhimpunan semalam. Ya 1 Mei tu yang telah pun dia viralkan berbulan-bulan sebelum ini untuk nak mengajak rakyat semua berhimpun. Ya. Ah ha, apabila dia melihat apabila ya, dia melihat tak ramai yang hadir, maka dia pun bagi tahu ini bukan perhimpunan dia kata. Ah ha, rupanya selamanya yang dia duduk viral tu tipulah kan dia kencing orang ha, dia kencing orang dalam poster banner yang dia pamerkan itu adalah himpunan kan tetapi bila dia tengok dekat situ tak dapat sambutan lebih kurang 12 orang je yang hadir maka dia kata ini bukan himpunan akan datang kemungkinan himpunan yang lebih besar daripada bersih ha, akan datanglah bila tak tahulah tu kan ha, minggu depan ke bulan depan ke tahun depan ke ataupun selepas pelan ha, itu yang disebut oleh Cikgu Bat jadi dia semalam bukan himpunan tapi lebih kepada sidang media lah. kali pertama saya tengok ada orang buat sidang media pakai baju kuning semua kena ada belon kan. mungkin uh, sidang media untuk sambut birthday dia kan. Mana tahu kebetulan birthday dia serentak semalam. Uh, tapi tak nampak kek lah kan. Okey. Uh, yang ternyata pada kita, jelas kepada kita adalah himpunan itu gagal. Dia nak kata bukan himpunan, macam-macam alasan yang dia bagi tapi sebenarnya itulah himpunan yang dia rancang. Berdasarkan kepada poster-poster yang dinaikkan, ya, ha, yang diviralkan dalam media sosial. Mengajak ramai ribuan orang untuk berhimpun ha, pada 1 Mei. Ha, jadi bila dia viral poster itu bermakna memang dia nak berhimpun pada 1 Mei. Kan? Tetapi orang tidak mahu berhimpun sebab orang ramai sekarang ni dah tak nak tak suka dah buat kerja bodoh ni. Pasal cikgu ayam ni. <laughs> ha, dia yang masih lagi nak buat kerja bodoh. Ha. Dia ajak orang berimpun untuk memperjuangkan KBBSP. Dia tak ada habis dengan KBBSP dia. Saya pun tak pasti sama ada dia dia sendiri tu ada atau tidak Caruman dalam KBBSP. Kan? Ha. dia sendiri, diri dia sendiri tu. Tapi tak apalah. Kan? Ha. Ah sekurang-kurangnya so, dia rajin jugalah lepas raya, dia pergi berjemur tengah panas. Ha mengumpulkan 12 orang ini untuk dia mengadakan himpunan dan demonstrasi 12 orang. <laughs> ha, kawanan dia tukar kepada sidang media. Jadi kepada kita yang kita nak sebut di sini bahawa memang ternyata ya perancangan mereka untuk berhimpun itu gagal kerana rakyat semakin lama semakin dapat menerima kerajaan yang ada hari ini. Ya semakin dapat menampakkan keikhlasan bagaimana kerja kuat Datuk Seri Ibrahim itu untuk membetulkan kerajaan sekarang ini. Ha, jadi bila orang dah semakin lama semakin cerdik, ya, kalau kita lihat sambutan hari raya, zaman hari raya di Kedah, kemudian Datuk Sri Anwar pergi ke Sabah, bersama dengan Sabah, ya, sebelum itu dia singgah juga Sarawak, ya, sebelum itu. Ya. Jadi dapat kita lihat sendiri, sekarang ni orang tak boleh tipu, sekarang ni semua live. Ya. Sekarang ni semua live. Kita nak kata 1,000 orang saja yang hadir ke, 2,000 ke, 3,000 ke, 4,000 masing-masing boleh tafsir sendiri sebab ada live. Kita boleh tengok sendiri. Ya, melalui saya langsung yang dibuat sama ada di YouTube ataupun dalam page-page yang kita boleh tengok program-program Datuk Seri Ibrahim ini. Dan kita nilaikan sendiri sambutan dia macam mana. Ya, kalau kita tengok tafsiran memanglah dia akan kata oh anu datang ni 1000 orang 1000 2000 je yang sambut. Ha, kalau kita dengar tafsiran dia oranglah. Mana pernah dia orang nak puji Atas Seri Ibrahim ni kan? jadi kita sendiri menilai berdasarkan apa yang kita lihat sekarang ini. Dan kita juga menilai semalam himpunan yang mereka adakan ya, yang dihadiri oleh 12 ribu tapi buang kosong-kosong tinggal 12 orang. ah, kita pun boleh nilai. Ya. Kalau kita tanya Cikgu Bat, dia mungkin kata semalam himpunan 12 ribu hadir. Ya, 12 ribu hadir. Kalau kita tanya dia lah. Tapi bila kita lihat dan tonton sendiri program tersebut, dia sendiri buat live. Ya, ada wartawan juga melaporkan. Ha, adalah tak sampai 20 orang. Ya. Ha, ada yang kira 12 orang. Ya. Ha, itu tidak termasuk wartawan. Dan juga tidak termasuk belon-belon. Kan? Ha, ini macam nak nyambut majlis-majlis ya, sekolah tadika je. Ya. Ha, ataupun nak sambut bos D je. Belon punya banyak orang. Ha. Jadi kita tahu bahawa memang dia tak dapat. Ya, dia kata cikgu bad fighter. Betul dia fighter. Ya. Dia fighter untuk isi, uh, perut dia lah. Ya? Dia fighter untuk perut. Bila dia lapar, dia akan fight. Bila dia kenyang, dia diam. Dulu dia fight Azmin. Ya? Buat laporan polis kepada Azmin. Isu rasuah terowong. Isu rasuah kubah masjid. Ya, pergi SPRM. Ya? masih ha, masa itu dia tengah lapar. Dia tengah lapar sore. Ya? Tetapi bila dia dah kenyang, dia diam. Dia bekerja sama pula dengan Azmin. Dalam parti perhatian nasional. Dalam parti bersatu. Ha? Bersama dengan semua murid. Orang yang dikata korab. Orang yang dikata makan duit MB Selangor dulu. Makan duit terowong. Kubah Masjid Azmin Brasa Tanah macam-macam lah Dulu Tapi bila dia dapat jawatan dalam marah Dia diam Dia jadi pegawai marah Sebab dah kenyang ya? Dia lapar bila dia Dia macam anjing lah Anjing ni bila lapar Orang pun digigit semua Tapi bila dia kenyang Dia, didam, diam sekejap Sekarang ni dia lapar balik Sekarang ni dia lapar balik Dulu dia dapat pegawai ya, Bekerja dalam marah Waktu kerjaan tebuk atap perintah Dia senyap lah Itu ha? yang perut dia besar sikit tu kan? Ha, tapi sekarang ni bila tumbang je kerajaan, ya, bila dah tak jadi kerajaan, dia lapar balik. Bila lapar balik, ha, ni ni. Ya, dia ada moyan tu. <guluh> jadi tak pelik kalau ada di rakan-rakan kita dekat sini mengatakan uh, dia fighter. Ini memang dia fighter. Ya, fighter untuk perut dia lah. Ya, ha, jadi dia perjuangkan keperutan dia. Ha, semalam kalau kita tengok, ya, ada dua tiga orang tu, mana satu belon kita tak tahu. Ah, Ha, masing-masing ha, punya perut <guluh> nak ya, mungkin belon dalam baju je kita benda tahu kan sebab ialah orang yang berjuang cara tidak ikhlas ini ya secara ya tidak akan dapat ya tidak akan dapat uh, keberkatan sebab itu kita lihat waktu dia bersama dengan rakyat rakyat dulu apa saja demonstrasi yang dianjurkan akan disambut oleh anak muda akan disambut oleh rakyat ya uh, sebab perjuangan itu ikhlas jelas apa yang diperjuangkan tapi hari ini geng-geng dia lah ya 12 orang tu 12 budak hitam ni ah ha, bapak tu jelah pun kan ya, yang bersama dengan dia lepas tu nak menjerit pun dia dia cakap sikit seorang menjerit sambut kan ya. ah ha, seorang je sambut ya. macam mana dia memalukan diri dia sendiri kalau dah tahu tak ramai orang janganlah buat live ya. kalau saya jadi dia lah ya, bila kita tengok perempuan tu gagal orang pun tak ada tak payahlah buat live tak payahlah rekam kan ya. memalukan diri sendiri tapi sebab dia nak dapat dia sebagai orang yang kata rakan kita tadi fighter dia buatlah kan dan apa yang dia kata semalam dia kata ada lima sebab kenapa dia nak jatuhkan Perdana Menteri dia kata bukan nak jatuh kerajaan tetapi nak jatuhkan Perdana Menteri maknanya kalau Perdana Menteri jatuh kerajaan tak jatuh lah bagi pendapat dia <laughs> bagi pendapat dia kalau Perdana Menteri itu jatuh kerajaan tak jatuh ha, tu bengap tak bengapnya ya? ha, cikgu bird ni ha, dia kata pertama sekali kos hari hidup. Anwar gagal tangani kos hari hidup. Ha, maknanya pada pendapat cikgu Bert ni, ya, sebelum Anwar jadi PM, kos hari hidup okey. Ya, rakyat hidup senang, harga barang murah. Ya. Ha, telur cukup, minyak masak cukup. Ya. Waktu itu. Ya. Bila Anwar jadi PM je, terus rakyat susah. ah ha, harga barang mahal, telur dah susah. Tak ada dah terus sekarang ni. Eh, raya baru ni tak ada telur selalu. Ya, tak ada telur. <laughs> minyak masak pun tak ada. Orang raya pun ini, tak ada orang nak goreng-goreng apa, tak pakai minyak masak. Orang pakai minyak diesel. <laughs> kan? Ha, itu yang dimaksud oleh Cikgu Pan. Ya, bila Anwar jadi PM, kos sara hidup terus meningkat. Tiba-tiba mendadak dalam masa 4 bulan dan 5 bulan ini. Ya, waktu Aibah kau perintah dulu, kos hidup okey. Ya, yang duduk lapu kata kibar bendera putih tak cukup makan, itu lakonan. Itu lakonan. Sebenarnya rakyat cukup makan waktu itu. Ya, ha, semua bekerja bebas. Ya masing-masing boleh cik makan ya kilang-kilang pun harmoni hotel-hotel pun ramai tetamu dan pengunjung uh, waktu zaman abah kau jadi menteri ya uh, yang sehinggakan rakyat terpaksa keluar duit tabung sendiri dalam KBSP sampai empat kali ya sebelum anwar ni sebelum dapat kali keluar itu bukan menandakan rakyat susah saudara saja-saja nak keluar ya sengaja nak keluar waktu itu rakyat senang Ya, zaman Abah Kau senang, zaman Ismail Sabri senang. Ya? Zaman Cikgu Bat jadi pegawai marah pun. Orang Melayu terbela dengan Cikgu Bat membela nasib orang Melayu. Ya? Sebab itu orang Melayu senang, tak perlu keluar duit dari SP lagi. Ya? Yang keluar baru-baru ini empat kali hanya semata-mata nak kurangkan sikit. Sebab duit, simpanan terlalu banyak pun tak boleh selalu. Ya? Ha, jadi mereka nak, nak susutkan sikit. Sengaja nak keluar. Bukannya susah. Ya? Mustahil susah. Sebab Cikgu Bat cakap, kesusahan rakyat Malaysia hanya terjadi waktu Anwar jadi PM. Ha, susahnya kita ni selepas Anwar jadi PM. Sebelum tu semua senang. Makan senang. Ya. Kibar bendera putih pun hanya kerana nak nak rakam untuk konten TikTok je. Bukannya lapar sebenarnya, sengaja. Ya. Ia bunuh diri pun. Ya. Ramai yang bunuh diri. Meningkat waktu tu. Ya. Ha, mereka gantung diri kat jejambat, gantung diri kat kedai. Mereka bunuh diri tu bukan kerana apa? Kerana mereka dah boring hidup. Ya hidup dalam kesenangan ya sesekali lah dah lama sangat hidup senang nak mati ya. sebab tu ramai yang ha. jadi itulah yang disebut cikgu Bad. bila Anwar jadi Perdana Menteri rakyat menderita kos hidup terus melambung ya. Ha. sampai ayah-ayah tak ada telur tak ada minyak masak ya, ayam pun tak ada semua tak ada lah ha. ha. dia kata maka wajiblah tumbangkan Abraham Ibrahim ni sebab dia punca kos hidup <laughs> Sebab dia ambil alih jatuh Perdana Menteri tu uh, semua baik, semua okey, semua okey, tak ada masalah. Bila dia jadi Perdana Menteri je, ya, harga terus meningkat. Ya, harga terus meningkat. Ha? Huh? Uh. Okey, yang kedua, dia kata uh, Anwar Ibrahim gagal kawal kabinet. Apa dia punya dalil? Apa dia punya alasan? Dia kata dalam kes telur, ada seorang tokeh telur ya, menelipon uh, bad benches. Ya? Uh, berkenaan dengan berbalah, berkenaan dengan Uh, harga telur ni ya uh, isu telur ni kita tahu isu dia dengan Wee Ka Siong tapi yang saya pelik yang cikgu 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 bert ni apa kena mengenai kabinet dia kata kajian gagal kawal kabinet apakah cikgu Bert ni dia tak tahu bahawa kritikan ya, perbalahan yang berlaku di antara pengedar telur toke telur ni dengan Wee Ka Siong ni ya yang kita yang pernah jadi kontroversi sedangkan Wee Ka Siong bukan menteri kabinet dia bukan menteri kabinet. Takkanlah isu kontroversi antara seseorang dengan seorang pemimpin dalam kerajaan paduan atau dalam ahli parlimen yang menyokong kerajaan paduan itu boleh dikaitkan dengan kabinet. Tak ada kena mengena. Wei bukan menteri. Timbalan menteri pun tidak. Ya? Dia ahli parlimen biasa. Berapa banyak ahli parlimen biasa yang dihubungi oleh mana-mana pihak apa kena mengena dengan kabinet. Kalau nak kata Anwar gagal kawal kabinet dia kena bawa bukti bahawa satu-satu keputusan menteri yang diputuskan oleh kabinet itu tidak dipersetujui oleh Perdana Menteri. Ataupun Perdana Menteri mengarahkan kabinet buat sesuatu dan kabinet tidak lakukan. Ataupun kabinet melakukan sesuatu tanpa pengetahuan Perdana Menteri. Bolehlah dikatakan gagal kawal kabinet. Ya, kita nak beritahu cukup banyak. Ya. Yang isu Wika Siong dengan tokeh telur ni ya, tak ada kena mengena dengan kabinet pun. Tak ada kena mengena. Ya. Itu antara masalah mereka berdua. Ha? Tandanya saya difahamkan akan ada saman menyaman pula lepas ni. Termasuk juga Azmin semurid. Akan ada saman berkaitan isu telur ni. Pakai telur nak saman pula Azmin. Ya? Itu pun tak ada kena mengena dengan kabinet. Jangan nanti bila Azmin kena saman dengan tokai telur ni, nak salahkan Anwar Ibrahim gagal kawal kabinet. Masa bila pula semurid ni duduk dalam kabinet. Ya? Di sini nampak jelas cikgu Bat dah tak ada idea. Sehingga kan dia, dia tak dapat pastikan wakil okay, siong ni Menteri ke tak menteri? Dia tak tahu. Ha? Tetapi kontroversi yang berlaku kepada Wee Kae Siong ini dikaitkan dengan kabinet. Apa kena dengan kabinet? Kabinet akhirnya keputusan tidak ada masalah isu telur. Cukup bekalan telur. Ya? Cukup bekalan telur. Apa masalah dia? Ha? Ha, jadi di situ kita nampak bahawa dah tidak ada modal sebenarnya. Ya, Cikgu buat nak cari salah tak jumpa. Jadi dikaitkanlah ya? isu Wee Kae Siong dengan kabinet. Ha, jadi dikata Anwar gagal kawal kabinet. Ya? Ha? sedangkan Wai Ke Siong bukan anggota kabinet. Bukan ahli jemaah kabinet. Ya? Dan kabinet buat keputusan yang tepat dan betul. Ha? ha? sehingga hari ini kita tidak ada masalah lagi dari segi pembekalan telur. Waktu kita waktu Anwar ambil ahli kerajaan tu langsung tak ada telur Ya? Sebab pada menteri waktu itu pun memang tak ada telur. <laughs> jadi memang tak ada telur waktu itu. Anwar ambil telur mencukupi. Ya? Syekh al bagaimana pendekatan kerajaan perpaduan buat sehingga kita dapat menyelesaikan isu telur. Ya? Dan inilah dijadikan mudah cikgu Bat untuk menyatakan Anwar patut ditolak. Ya? Ha, jadi kita fikir sendiri lah. Ya? Ha, kita fikir sendiri bagaimana tahap pemikiran ha, cikgu Bat ini. Kemudian dia kata tata kelola Anwar ni gagal men menguruskan negara dengan tata kelola pembaziran dia kata. Tapi dia tak buat hujah. Di mana hujah pembaziran dia? Tunggu nak nak kaitkan dengan jamuan raya sebagai pembaziran kita dah wah jawab dah isu ni kita dah jawab tak perlu diulang lagi apa pembaziran? oleh kerana Anwar tidak ambil gaji perdana menteri membazir ya apakah Anwar tidak melantik penasihat-penasihat menteri bertaraf menteri itu membazir apakah kan Anwar tidak melantik duta Dr Has bertaraf menteri Tuan Dr Has uh, timur tengah ya yang tidak dilantik oleh Anwar apakah itu membazir apakah Anwar memberikan peruntukan yang lebih tinggi kepada negeri-negeri pembangkang berbanding pada tiga tahun sebelum ini. Okay. Pada negeri Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis, peruntukan yang ditambah kepada negeri-negeri pembangkang ini. Apakah itu membazir? Sepatutnya Encik Gubat sebut. Yang Anwar buat kerja membazir itu apa dia? Ya. Tambah peruntukan kepada PAS, uh, kerajaan PAS Kelantan, membazir. Tambah peruntukan kepada Terengganu. Membina tambatan banjir. Dua tempatan banjir di Kelantan. Itu masih. Ya? Ha, jadi dia tidak ada fakta dan dia tidak bawa apakah contoh pembaziran yang telah dilakukan oleh Datuk Seri Ibrahim. Maka disebut secara umum lah. Kita kena jatuh ke Anwar sebab dia tidak boleh menguruskan negara. Dia membazir. Itu je lah pun. Ya? Jadi nampak mentaliti dia. Ya? Menandakan bahawa dia tidak ada lagi modal untuk nak menyerang PMX. Ya? Maka dia cuba aa, memberikan persepsi secara umum supaya orang yang tak nak gunakan otak dan pemikiran akan percaya cakap dia ya ha. itu yang ketiga ya yang dia sebutlah. ha. sebab apa nak kena jatuhkan PMX kemudian yang keempat dia sebab apa Anwar ini mencetuskan ketidakharmonian kaum ya ha. tidak ketidak kaum dikaitkan dengan DAP <laughs> saya dah agak dah ya ha. semenjak dia berkawan dengan Walaon ni ya, dia sebut pasal kaum dia akan salahkan DAP dia akan salahkan DAP ha, dia kata dia masuk isu uh, ziarah gereja sebagai satu pencetus perkawaman saya nak tanya Cikgu Bat ya, semenjak program ini dilancarkan berapa orang orang Islam Melayu yang telah pemurtad dia ada data tak? kalau tak ada data itu kita nak tanya juga dia dia kena bawa data program itu dijalankan berapa orang orang Melayu Islam yang terlibat dalam program tersebut ha? kena sebut berapa orang yang terlibat untuk ziarah ini. Dan kita juga nak tahu apakah kerana melihat gereja sahaja seorang Islam itu akan menjadi murtad. Ataupun dia akan berubah fikiran. Tukar agama. Kerana apa? Kerana ziarah gereja, tengok gereja, kita terus tertukar akidah kita. Oh lemah sungguh oh, akidah. Ya? Saya bimbang kalau cikgu ataupun uh, anak dia ya? lalu melintas kat gereja, lalu depan gereja, terus tertukar akidah. Terus terpengaruh dengan gereja mentaliti lemah mereka ya tak ada lagi ya sejarah data yang menunjukkan bahawa umat Islam dalam Malaysia ini menukar agama hanya kerana ziarah gereja tak ada begitu juga orang bukan Islam ya yang datang ke, berkunjung ke masjid ya berkunjung saya terus masuk Islam belum ada tapi kalau kemudian ya mereka tertarik dengan Islam mereka mendampingi ilmu dia adalah yang bukan Islam tertarik dengan Islam tetapi tidak ada orang kita yang pergi gereja kemudian dia datang untuk belajar. Tak ada. Kalau ada cikgu bab boleh bawa data dia. Tunjukkan bukti. Apa kes? yang seseorang itu tertarik dengan gereja, habis dia pergi gereja, dia terus tukar agama. Dia kena bawa data. Ya. Orang Melayu yang menukar agama kepada Kristian bukan kerana dia lihat gereja. Ya, tetapi iman dia yang begitu lemah dan kadang-kadang kala -kadang, kadang -kadang, dia begitu susah, hidupnya miskin tidak dipedulikan oleh majlis agama Islam, jawatan agama tidak menyamtuni dia, tidak memberikan bantuan dan sebagainya. Akhirnya pihak gereja banyak membantu dia. Ha, ini ada. Ya? Sebab itu kita Islam mengatakan bahawa kemiskinan itu menghampiri kekufuran. Sebab orang kafir ni kadang-kadang dia ambil kesempatan oleh agama lain, bantu dia dan akhirnya dia terpedaya dan terpengaruh dengan agama berkenaan. Sebab dia melihat bahawa Islam tidak bantu dia. Islam ada uh, majlis zakat dan sebagainya Tapi tidak menampingi dia Tidak menyantuni dia Tidak mengetahui tentang dia Maka dia mengatakan Apakah Islam begitu itu ya, Membiarkan orang miskin Akhirnya ada agama lain Yang menyantuni dia Yang berjumpa dengan dia Membantu dia Akhirnya dia terpedaya dengan agama itu Itu ada berlaku ya, Orang miskin Akibat kemiskinan ya, Dia masuk agama Kristian Sebab agama lain Lebih bertanggungjawab Lebih bersimpati dan banyak membantu dia. Ini berlaku bukan kerana ziarah gereja. Ya? Kalau kerana ziarah gereja boleh menyebabkan akidah tertukar ataupun orang Islam itu akan terpengaruh, maka kita bagi tahu anak cikgu bad lah. Ya? jangan melintas di depan gereja. Ya? Ha, sebab anak dia mungkin lemah iman dia. Ya, selemah-lemah uh, selemah iman bapak dia lah. <laughs> ha jadi kita kita langsung tak boleh masuk timaklah. Ya takkanlah begitu sekali pemikiran ya pemikiran ah cikgu Bad ni ya sepatutnya nak pakai nama cikgu ni cerdiklah sikit jangan bagi rujah macam sebodoh itu ya? dia bagi tahu-tahu ke keharmonian kaum ya Anwar gagal ah sepanjang dia jadi menteri dia tidak boleh mengawal keharmonian kaum jadi pada pemikiran cikgu Bad maka hari-hari kita dengar orang Melayu bergaduh dengan Cina-Cina bergaduh dengan India ya uh, oh, negara ini jadi huru hara dah dah macam 13 Mei dah sejak Anwar jadi penteri uh, <laughs> ah, kan ah, tapi apa yang kita lihat saudara fakta dia mana saja program Anwar pergi ya, dia dapat menyatukan kaum jamuan hari raya pelbagai kaum hadir ya. bahkan saudara bila Anwar pergi solat Jumaat dan memberikan sikit ucapan ataupun tazkirah dia dekat masjid ada kaum Cina yang berada berdiri di luar masjid. Kerana apa? Kerana nak dengar apa Anwar sebut ya, mereka mungkin tidak boleh masuk dalam masjid ya. Ha, Anwar berkunjung ya. bukan kita cerita benda ada dalam YouTube ya. ditunjukkan bagaimana Anwar pergi ke sebuah masjid kemudian penduduk orang kampung itu yang Cina ni kaum muka Islam ni berada di luar masjid hanya kerana dengar ucapan Anwar apakah itu dikatakan Anwar gagal ya, di dalam menangani ha, isu kaum dan negara kita Sampai hari ini, ke mana dia pergi, bahat bahkan di Sabah dan Sarawak dia dapat menyatukan semua kaum baru ini dia pergi ke Sabah jamuan hari raya ya, berapa banyak ya, berbihan kaum di Sabah hadir dan jamuan tersebut dan berikan sambutan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim ya, di Kedah ya, berapa ramai kaum hadir dalam program dua hari ya, berapa ramai berbacaan yang kaum datang ya, dia tidak macam abah kau Dahlah tak berjalan ya, duduk je ha, tak buat kerja apa <laughs> Ha, dia duduk menung-menung, dia, dia celik je mata, dia suruh rakyat keluar duit ke BSP. Ya? Itu cara dia tangani masalah. Masalah rakyat. Ya? Yang sebenarnya yang gagal tangani kaum ni adalah Abah Kau. Sebab dia menggalakkan orang keluar duit, -duit tabung ke BSP. Majoriti yang keluar duit tabung ke BSP itu adalah bangsa Melayu. Dia inilah menjanamkan bangsa Melayu. Dia inilah yang menyebabkan bangsa Melayu semakin lama tidak ada simpanan duit masing-masing. Sebab Abah kau memberikan peluang kepada rakyat mengeluarkan cara umum dia dan kebetulan bangsa Melayu itu bangsa yang susah. Dia tahu bahawa ramai yang susah itu, yang miskin itu berjuti orang Melayu. Dan mereka akan keluarkan duit. Bermakna abah kau adalah Perdana Menteri yang bertanggungjawab menyusahkan lagi orang bangsa Melayu. Dia bukan nak bantu. Orang Melayu yang disimpanan pun justru keluar. Sampai hari ini, dia masih lagi menyalak. Supaya Anwar bagi keluar duit. Apakah dia tidak tahu dia sebagai Perdana Menteri? Mesti dia ada latar. Mesti dia data. Dan empat kali keluar ke Takkan dia tak tengok data. Kali pertama, bangsa mana paling banyak keluar. Pengeluaran kali kedua, bangsa mana paling banyak keluar. Ketiga dan keempat. Sepatutnya dia kena stop. Sebab yang ramai yang keluar itu adalah bangsa Melayu. Kenapa kamu nak suruh lagi Melayu ini yang susah, bertambah susah dengan mengeluarkan risi mereka. Ya? Anwar Ibrahim dia tahu, dia tengok data bahawa bangsa Melayu yang paling banyak korek tabung Bangsa lain susah. Bukan bangsa lain tak susah. Selalu. Bangsa lain pun susah. Waktu PKP. Bangsa lain pun susah. Sebab tu kita dengar ada bangsa lain sampai bunuh diri. Ya? Bisnes tak jalan. Sewa kedai kena bayar dan sebagainya. Ada yang bunuh diri. Ya? Kita ni orang Melayu pasal ada agama. Akidah kita masih kuat. Kita tak sampai lah bunuh diri. Ya? Tak sampai lah bunuh diri. Tapi bangsa lain ada yang bunuh diri. Tapi mereka di dalam data menunjukkan bahawa yang paling ramai keluarkan dari simpanan adalah bangsa Melayu. Ya. Sebab itu Anwar mengatakan, dia tak benar dah. Cukuplah. Tanda dia sayang kepada bangsa dia sendiri. Bahkan yang kurang RM10,000 dia tambah lagi RM500. Sebagai nak bagi semangat balik tabung tu. Sebab Anwar tahu dah tinggal RM10,000 dah. Sebab apa tinggal RM10,000? Ni bapak kau ni, abah kau ni. Ya. Menggalakkan keluar. Baki dah tinggal RM10,000. Okey tak apalah, saya top up RM500. Itu pun dia kena mati siang malam. Ya. Maksud cikgu sampai kata kerajaan perpaduan kelalahan nak lah, nak macam-macam bahasa keluar. Ya. Padahal dia lah orang manusia yang tak tahu untung budi, untung budi. Kenapa? Kerana dia tak dapat makan saudara. Macam saya sebut tadi, dia jenis dia kalau dia lapar, dia sanggup kata apa saja pun. Kerana dia lapar. Tapi kalau dia kenyang habis. Kalau dia kenyang habis. Ya, kalau dia kenyang semua dia ampuh. Ya. Tangan az Azmin pun dia boleh tak ada masalah. Ya? Dia boleh cium tangan pun kalau dia nak. Zuraida. Ya, dia boleh makan dengan tapak tangan Zuraida. Dia tak ada masalah. Walaupun ini dua tokoh ni adalah makanan harian cikgu buat dulu. Siang malam dia maki buat-buat ni dulu. Ya? Tapi sebab bila dah suap makan, tutup mulut habis. Hari ni kembung perut dia hari ni. Kan? Hari ni dia lapar balik. Sebab apa? Jawatan dah tak ada. Ya? Sebagai duduk dan marah dah tak ada dah jawatan. Ya? Tak sebab pension pun. <laughs> Saya pun tak tahu berapa sempat, berapa bulan dia sempat terima gaji. Kan? Lepas tu hilang hilang jawatan. Bila hilang jawatan tak biasa hidup lapar, ada demikian moyang sekarang hari ini. Ya. Okey. Ha, kemudian last kali dia kata apa? Nak jatuhkan Perdana menteri ini tidak melanggar perlembagaan. Ya. Masih lagi di bawah rangka perlembagaan dia kata. Ya. Sebab kita bukan nak jatuh kerajaan. Kita hanya nak tukar Perdana menteri. Ya. Tapi sampai hari ini, Cikgu Bat masih tidak menamakan siapa orang yang layak menggantikan. Ya, kalau kita kata nak tukar Perdana menteri, kita kena sebutlah siapa pengganti. Kena sebut. Kenapa dia tak sebut? Sebab dia tahu tidak ada yang layak. Ya? Tidak ada yang layak. Dia nak sebut abah kau. Ha, dia nak sebut abah kau. Nak turunkan Anwar, dia kata kita bukan nak jatuh kerajaan, tapi nak tukar Perdana menteri. Ya? Maknanya nak turunkan Anwar, dia naik siapa? Nak tengok abah kau. Sejarah abah kau 17 bulan jadi Perdana menteri semua tahu. Dia lah kerajaan gagal. Dia lah punca kerasakan ekonomi sekarang ini. Waktu COVID sedang baik ditangani oleh kerajaan PH, dia pergi, cannot. Ya. Waktu kita dah tangani COVID, tidak ada kes, zero kes, zero kematian COVID. Bawah PH, pentah. Kita bertukus lumus kawal COVID. Tiba-tiba, dia cannot. Bila dia cannot, kita ingatkan dia tambah baik mengintah. Rupanya lagi dia jadi penteri, lagi teruk. Setiap hari 200-300 orang rakyat Malaysia mati. So, waktu itu, Abah Kau jadi penteri. Tak cukup dengan mati, parlimen tutup. Parlimen tutup, rakyat kibar bendera putih kerana apa? Kerana nak makan. Ya, kerana nak makan. Bila dia dah panik, orang dah ramai susah, ya. Dia tidak ada idea sebab dia memang tidak ada idea. Bagaimana nak bangun, bagaimana nak bantu rakyat, akhirnya dia kata kau orang keluarlah, korek dah tabung kau orang sendiri. Koreklah. Kau dah tua besok nak jadi apa? Kau punya pasal. Ya, aku besok dah tua, aku ada pencen. Aku ada pencen pada menteri, aku ada pencen di parlimen. Kau datang masuk sungai buluhlah. Kan? Ada ha, dia dia pencen. Engkau orang usuk dah korek duk tabung, dah tu usuk dah pandailah. Ya, rumah ke, rumah kebajikan masyarakat ada. Ha, rumah orang tua tua ada. Ya. Ha, keluar dalam rancangan bersama mu tiga, tiga pun boleh. Ha, dah tua-tua usuk. -tua -tua. aku dah pencen. Ya? aku dah pencen tak ada masalah. Anak-anak aku pun tak keluar ke BSP. Ya? Percayalah saudara. Anak-anak Muhyiddin cucu dia tak keluar ke BSP. Tapi dia hasut ayat kita di orang bawah, bawah ni. Anak muda ni supaya keluar dari SP. Kau orang pun berebutlah keluar maki anak Ibrahim kan tak bagi keluar kenapa terpada ayah dengan abah kau tanya dia anak dia keluar tak ke tanya dah cucu cicit dah selama mara dia keluar tak kan ya, dia tak keluar sebab dia orang senang dia orang senang dia sendiri pun ada pencen kita ni kita ni ya? itu yang anu fikir saudara sebab itulah ya fikirlah banyak kali ya sebelum kita nak maki orang yang betul-betul ikhlas nak bela kita nak perjuangkan kita ya sehingga kita sanggup menjadi pencacai semurahan seperti mana Cikgu Ya. Gubat jadi cukup sampai sini sebab saya pun ada tetamu datang ya? ha, saya terpaksa suruh tetamu satu kejap <laughs> sebab bila dah live ni takkanlah nak tutup kan tapi tak apa, ini biasa, main member, -member biasa ya. jadi cukup sampai sini jadi terima kasih banyak kepada saudara yang sempat uh, bersama saya petang ini insyaAllah kalau ada free lagi kita akan uh, ulas balik apa-apa uh, perkara Cuma saya sempat ulah tadi ada dua, tiga, empat ya? uh, hujah yang diberi oleh Cikgu Gubat. Dan kita boleh jawab. Kerana saya tak boleh jawab panjang hujah dia sebab dia tidak bagi dalil. Dan dia tidak bagi fakta pun. Ya? Kalau dia sebut tentang Anwar membazir. Dia kena sebutlah apa bazirnya Anwar. Ini dipertikaikan Anwar pergi sana, Anwar kuat berjalan. Eh, ini bukan hujah. Anwar kuat berjalan bukan macam Kau pergi London. Ya? Uh, Anwar kuat berjalan buat kerja. Uh, apakah tidak kuat berjalan itu uh, menandakan buat kerja? Macam Haji Hadi dia jadi duta khas Timur Tengah. Memang dia tak jalan, dia duduk marang je. Dia tak pergi pun. Kalau ke negara-negara Timur Tengah, apakah itu tanda orang buat kerja? Ya? Bila orang buat kerja berjalan, dia marah. Dia kata kuat berjalan. Bila orang tak buat kerja, dia kata pemalas. Macam abah kau tak kena tak kena mana pun. Ya? Jadi ini bila dah hati busuk, hati hitam, walaupun Anwar bekerja ke sana ke sini, tak tahu masa bila dia berehat, tak tahu hati pergi Kedah, lepas Kedah, hari Minggu pergi pula ke Sabah. Ya. Semalam datang balik ke sini untuk resmikan hari pekerja, bercakap dengan pekerja waktu orang lain bercuti. Satu hari dah tentu dia bekerja. Hari pekerja, satu Mei, dia bertemu dalam program bersama dengan pekerja. Uh, waktu bila dia bercuti, kita tak tahu. Ya? Kemudian kita kata dia ni kaki berjalan, kaki membazir. Seolah-olah anak ni berjalan, buat anak bini bercuti. Ya? Ha. jadi inilah bila dah hati busuk, hati hitam, Sedangkan dia tahu setiap kali mana negara yang Anwar pergi, semuanya mendatang hasil. Dapat dilihat bagaimana menandatangani MOU, berapa banyak pelaburan yang masuk dan hari ini kita dapat kesan. Tidak boleh kita nafikan dengan fakta bahawa ekonomi semakin lama semakin baik. Pelaburan sudah ada mari. Sudah masuk dan nilai mata wang lebih baik daripada zaman bawah kerajaan Abah Kau. Itu fakta, angka yang boleh kita lihat. Ya? Dia pergi ke mana-mana negeri pun dia tak akan berjalan dengan saudara. Dia kalau pergi sepanjang Jumaat pun walaupun dia bertukar-tukar setiap minggu, dia bertukar masjid. Bukan dia pergi jalan-jalan macam kita pergi tukar masjid. Dia bila pergi ke masjid, sebelum dia pergi masjid dia pergi mana? Dia pergi ke warung-warung orang kampung, warung-warung berdekatan, dia berai bertemu dengan rakyat biasa. Ya? Ha, ini cara dia mendekati, dia tahu dia sibuk, tak ada masa sangat nak pergi jumpa. Jadi waktu-waktu itulah dia bertemu dengan rakyat. Sebab itu Hari Raya pun dia buat setiap negeri. Supaya orang negeri tidak perlu datang ke sini perdana. Biar aku ni Perdana Menteri. Biar aku jumpa dengan rakyat. Kalau waktu kempen Hari Raya, aku boleh jelajah seluruh negeri untuk dapat undi. Bila aku jadi PM, takkan rakyat nak pergi jumpa aku. Ya, akulah kena jumpa dengan mereka. Ha? Tapi bila dah hati busuk, dia kata Anwar, pergi jaman Hari Raya ni kerana nak berkempen. Ya? Ha, ini kenapa enam negeri. Sebab enam negeri ini adalah uh, negeri nak perayaan. Sebab itu Anwar anak Anwar buat jemaah raya. Dia kata. Tapi dia lupa Anwar pergi ke Sabah. Sabah tidak ada pilihan raya. Sebelum pergi Sabah, dia dah tinggal di Sarawak. Sarawak pun tidak mengadakan raya. Sabah tidak ada pilihan raya. Kenapa Anwar pergi? Dan selepas ini, bapa negeri lain yang Anwar juga akan kunjungi. Tidak juga mengadakan raya. Ya? Tapi bila hati dah busuk, timbulkan isu ni. Ya? Yang sebenarnya dia tahu bahawa kalau biarkan Anwar lama jadi Perdana maka akan bertambah banyak ya rahsia-rahsia terdedah terbongkar-terbongkar dan sebagainya siap silap cikgu bat dulu marah pun ada pula yang terlondeh nanti ya ha, jangan risau cikgu bat kalau kamu tidak buat apa-apa jangan risau ya bawa bertenang ya ha, ya okey cukup sampai sini wabillahi taufik wabillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh